雪拉，看你这样早就进来啊，我收到你 notification。哎，只有2个人了，yang lain mana sudah pergi？今天我们要看那个武家本人啊，这个我们要听一听这个 soundtrack，然后回答问题。之前我们有做过一次啊，是不是？啊，所以今天我们来做多一次。不要跟我讲只是2个人吧，今天还有佩恩、人生，还有伟汉啊，应该有几，还有2个人，还有3个人进来，来吧，人生还没上慢的。所以今天我们讲了，今天我们会做这个五家本人啊，好，总共有5个啦，5个这五家本人啊，大家一定要听好来，然后回答这些问题啊。所以我等一下我会播一个一个的那个 audio 来播给你们听啦。我们先看第一个先，Petikan satu 啊，给大家准备。Track 1. Petikan 1. Pantun. Anda diberi masa selama 1 minit untuk membaca soalan. OK，来1分钟的时间去读这5题soalan。OK，我给你们1分钟啊，membaca soalan，现在开始。要了解这个soalan在讲什么，因为等你一听的时候，你就要马上写答案下去啊，没有时间的，很快的。sudah OK，时间到，来，我们来听这个 petikan 啊，大家准备。Dengar pantun berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Tanam pria tinggi sejajar, tiba peraih, membeli bukal, disiplinkan diri, tika belajar, barulah ilmu dapat dikepal. Buah mangga dijadikan jeruk, buat hidangan para mempelai. Jadikan guru tempat merujuk, semua muskil dapat dilerai. Air sungai warnanya keruh, dayung rakit berasa jemu.
Bila bijak, janganlah angkuh. Panturakan, fahami ilmu. Tinggi sungguh pohon balak, tempat serindit membawa padi. Ilmu dicari, tingkatkan akhlak, terampilkan diri, serlahkan budi. Cantik sungguh awan larat, cuaca redup seluruh kampung. Ilmu diguna bagi masyarakat, segala kurang cepat ditampung. Anda diberi masa 30 saat untuk menyemak jawapan. OK，30秒检查你们的答案。有听到吗？他的答案。Sudah 30 saat untuk semak你们的jawapan. OK，来，我们再听多一次啊。Pantun akan dibaca sekali lagi. Anda diberi masa selama 1 minit untuk membaca soalan. Dengar maklumat berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Tanam peria tinggi sejajar, tiba peraih membeli bekal. Disiplinkan diri, tika belajar, barulah ilmu dapat dikepal. Buah mangga dijadikan jeruk, buat hidangan para mempelai. Jadikan guru tempat merujuk, semua muskil dapat dilerai. Air sungai warnanya keruh, dayung rakit berasa jemu. Bila bijak, janganlah angkuh, panturakan, fahami ilmu. Tinggi sungguh pohon balak, tempat serindit membawa padi. Ilmu dicari, tingkatkan akhlak, terampilkan diri, serlahkan budi. Cantik sungguh awan larat, cuaca redup seluruh kampung. Ilmu diguna bagi masyarakat, segala kurang cepat ditampung. Anda diberi masa 30 saat untuk menyemak jawapan. Alright，有听到吗？来，30秒，你们做一下你们的答案啊，写好来，然后我们来 discuss 它的jawapan。写到吗？So，写了佩恩、李基、伟汉、杰森，有跟到吗？他的soundtrack 答案有没有？有没有写到？冇咧，到底了冇咧？可以吗？Hello。So，我们来看一下第一题啊。Mengapa kita perlu berdisiplin semasa kita belajar？为什么我们要 berdisiplin semasa kita belajar？所以我们要为什么要有纪律啦？当我们学习的时候，这个在一开始的这个板凳就有讲到了，你有听到没有？这个它的板凳前面讲的，OK，就在这边。 Air sungai 大家 disiplinkan diri, 啊， tika belajar, barulah ilmu dapat dikepal. 他讲哦，disiplinkan 什么ketika belajar，然后 barulah ilmu dapat dikepal。在这边呢，他没有讲到很明确。OK， 如果你不明白什么叫可怕的意思啊，在这边你有听到吗？barulah ilmu dapat dikepal，dikepal 的意思被掌握的意思。哎，kepal 的是掌握，所以你们要把它变成普通的马来文哦。掌握的就是的意思叫menguasai。OK，所以你就可以讲
我们要berdisiplin semasa kita belajar 什么 untuk menguasai 那个 ilmu pengetahuan 对吗？都有跟到这个答案吗？menguasai ilmu pengetahuan 下次啊，我看个东西一下哈，有 OK，然后第二个呢，nyatakan dua keindahan alam yang dipapa dalam pantun di atas。前面它有讲到 sungai，然后还有什么东西？立基，这是什么答案？立基，立基。除了这个 sungai，还讲那个 indah 那个 alam 的话，还有什么？你给我答案是吧？dayung rakit，除了 dayung rakit 还有什么？还有一个很明显的哦，还有一个很明显的是什么东西？在后面了的，在后面了的啊，有吗？dayung rakit，你懂什么 dayung 是那个那个江啊，你划船的，它不是 alam sekitar 吗？来，我给你们听一下啊，这边有讲到的，segala kurang 这是啊，这边 tak terampilkan diri, serlahkan budi. Cantik sungguh OK 听啊，awan larat, cuaca redup seluruh kampung. 一下子他讲到我还 Gerakan fahami ilmu. Tinggi sungguh pohon balak, tempat serindit membawa padi. Ilmu dicari, tingkatkan akhlak, terampilkan diri, serlahkan budi. Cantik sungguh awan larat, 阿万，看到 cuaca 吗？ redup 所以是阿万，听到没有？所以讲 apakah kepentingan ilmu pengetahuan kepada kita？有三个，对不对？在那边，第一个还有讲什么？可以tingkatkan akhlak，tampilkan diri，还有 serahkan budi，对不对？是不是？so 哪里一个会比哪里一个有听到没有？这个 so 你写的时候啊，你要变成完整的句子啊，就是那个引波汉要对啦。所以第一个是可以dapat meningkatkan 那个 akhlak，然后第二个可以 menampilkan 我们的这个 kemampuan diri 跟 menyerahkan diri budi 不是 menyerahkan budi。Oke, dapat. No, apakah nilai yang dapat kita peroleh dalam pantun di atas? 有什么 nilai？就是还有讲到我们要勤劳 memperoleh ilmu 嘛，不是讲到 ilmu pengetahuan，所以 kita mesti 你讲 kerajinan 我可以接受，ketekunan 呢？ketekunan
然后第五，yang berikut benar tentang pantun di atas kecuali 除了什么东西？这个它的重要，哪一个是关于这个板盾的？他有没有讲到 kepentingan ilmu 这个问题？在第一个就有问了咯。然后这个 pendidikan meningkatkan akhlak 就在这边咯，meningkatkan akhlak。然后 pendidikan dapat membangunkan masyarakat 这个句后他有讲到，所以正确的答案是 boy 啦，他没有讲，他不是 empat rangkap 的啦，boleh？ OK， now 首先我们来看一下 petikan dua。petikan dua 它有4题，来，我们现在听一听啊，soundtrack two，1分钟的时间。Track 2. Petikan 2. Petikan ceramah. Anda diberi masa selama 1 minit untuk membaca soalan. OK， 1 minit baca soalan。第2题，这个 petikan dua 它比较容易，这比较容易，你听一听啊。看好了吗？它题目。pelukis mural 我先跟你们讲了 pelukis mural 的意思是画像。像好像画那种壁画的哈，在比内啊，我们有看过吗？在比内那种壁画啊，这些我们我们称他们叫 pelukis mural。OK，那 so 来 get ready 啊，我现在播那个 soundtrack 啊。Dengar petikan ceramah berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Kerjaya sebagai pelukis mural. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis, Tuan Penolong Kanan Pentadbiran, guru-guru dan murid-murid. Ceramah yang ingin saya sampaikan ialah kerjaya sebagai pelukis mural. Para hadirin, sejak belakangan ini, semakin banyak bangunan dihiasi dengan lukisan mural. Lukisan-lukisan mural ini menjadikan bangunan tersebut yang sebelum ini sunyi sepi menjadi meriah dengan kehadiran pengunjung. Mereka merakamkan potret berlatar belakangkan lukisan mural itu dan memuat naik ke laman-laman sosial. Akibatnya, kawasan tersebut menjadi tumpuan dan banyak peniaga membuka gerai di situ. Kerjaya pelukis mural menjanjikan pendapatan yang lumayan. Biasanya, kadar bayaran bergantung pada keluasan bangunan dan jenis lukisan. Biasanya, sebuah bangunan yang bersaiz sederhana, pendapatan pelukis mural adalah antara RM3,000 hingga RM5,000. Kadar bayaran ini semakin bertambah apabila seorang pelukis mural itu telah mempunyai nama. Untuk menjadi seorang pelukis mural yang berjaya, seseorang itu mestilah mempunyai minat yang tinggi. Semasa bersekolah, saya kerap melukis mural di bangunan sekolah saya. Saya berasa amat puas apabila hasil lukisan saya menjadi tatapan ramai. Bagi memastikan hasil lukisan mural yang kreatif, pelukis mural haruslah memikirkan konsep yang sesuai dengan tempat tersebut. Kerjaya ini memang sukar dan mencabar, tetapi di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Kesimpulannya, kerjaya sebagai pelukis mural terbuka luas di negara kita. Oleh itu, anda haruslah merebut peluang ini. Sekian, terima kasih. OK， 来30秒 check 你们的答案。
OK， 来，我再播多一次啊。 Anda diberi masa 30 saat untuk menyemak jawapan. Petikan ceramah akan dibaca sekali lagi. Anda diberi masa selama 1 minit untuk membaca soalan. Dengar maklumat berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Kerjaya sebagai pelukis mural. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis, Tuan Penolong Kanan Pentadbiran, guru-guru dan murid-murid. Ceramah yang ingin saya sampaikan ialah kerjaya sebagai pelukis mural. Para hadirin, sejak belakangan ini, semakin banyak bangunan dihiasi dengan lukisan mural. Lukisan-lukisan mural ini menjadikan bangunan tersebut yang sebelum ini sunyi sepi menjadi meriah dengan kehadiran pengunjung. Mereka merakamkan potret berlatar belakangkan lukisan mural itu dan memuat naik ke laman-laman sosial. Akibatnya, kawasan tersebut menjadi tumpuan dan banyak peniaga membuka gerai di situ. Kerjaya pelukis mural menjanjikan pendapatan yang lumayan. Biasanya, kadar bayaran bergantung pada keluasan bangunan dan jenis lukisan. Biasanya, sebuah bangunan yang bersaiz sederhana, pendapatan pelukis mural adalah antara RM3,000 hingga RM5,000. Kadar bayaran ini semakin bertambah apabila seorang pelukis mural itu telah mempunyai nama. Untuk menjadi seorang pelukis mural yang berjaya, seseorang itu mestilah mempunyai minat yang tinggi. Semasa bersekolah, saya kerap melukis mural di bangunan sekolah saya. Saya berasa amat puas apabila hasil lukisan saya menjadi tatapan ramai. Bagi memastikan hasil lukisan mural yang kreatif, pelukis mural haruslah memikirkan konsep yang sesuai dengan tempat tersebut. Kerjaya ini memang sukar dan mencabar, tetapi di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Kesimpulannya, kerjaya sebagai pelukis mural terbuka luas di negara kita. Oleh itu, anda haruslah merebut peluang ini. Sekian, terima kasih. OK， 来，30秒 check 答案。OK，来第一题，我要太近了，我要叫一下人回答我的答案了。来，佩恩拿第一题告诉我，佩恩。好了，我们来看一下第一题。Peserta menyampaikan ucapan salam dan kata alu-aluan kepada pendengar yang berikut kecuali 除了谁？佩恩，这个答案是什么？第一题，你的答案是什么？A 不懂 A 还是 B？OK， 不懂 A 还是 B， 很多人也是以为不懂是 A 还是 B， 真的。刚才我给风范的学生做的时候，来，这个答案它有争论性。OK， 我们来听多一次啊，你注意听。Para hadirin, sejak OK belakangan OK， 立即讲是 B 啦。Tuan Pengerusi OK， 下子啊，我拉回去前面讲 A， 不这样。OK， 听。ini untuk membaca soalan. Ya. Dengar petikan ceramah berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Kerjaya sebagai pelukis mural. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis, 这个有咯。 Tuan Penolong Kanan Pentadbiran, OK， 这个有咯。 guru-guru dan ，guru murid-murid. murid。 Ceramah yang 所以他没有讲到断本耳朵没有，他也没有讲到断本耳朵，他也没有讲到巴里山哈金，所以这个题目有2个答案 ，A 跟 B。啊 ，A 跟 B 都对。那立即写 B 也是对啦，啊，虽然写 A 也是对啊。然后这个你看这个 peribahasa yang terdapat dalam petikan ceramah tersebut， 来，到谁呢？看一下，Jensen， 来 Jensen， 你从这一个看他讲的这个 soundtrack 里面哦。
还有讲到有一句很明显，非常非常明显，是不是？它的个peribahasa什么 peribahasa？来，先生啊，立即的答案对了，bagus。答案是 di mana ada kemajuan, di situ ada jalan，是不是？啊，di mana ada kemajuan, di situ ada 什么 jalan？来，第三题，selain perlu memiliki minat yang tinggi, apakah yang perlu dikuasai oleh seseorang pelukis mural？给来这一题是谁好呢？啊，那个谁啊？sorry，伟汉，他讲除了你必须要有这个米娜哦，对不对？有兴趣的，除了有兴趣的话，这个 seorang pelukis mural 应该要有什么特征？不是特征，他必须要掌握的这个 kuasai。那么伟汉，对吗？伟汉，可以吗？不会呀、OK，有听到吗？他有讲，他说，在后面还有讲到吗 b r u k i s Mural，他一定要有可以想到那个 concept，样式帅，对他要画的东西啊，他画的是墙壁，他必须要有个很好的 concept 嘛，这个是他其中一个的条件。说他的答案是 Pelukis 哈，Pelukis Mural dapat memikirkan konsep yang sesuai。Okay, 然后第五题呢？Mengapa seseorang itu perlu merebut peluang sebagai pelukis mural？谁啦？谁啦？你有在吗？谁啦？哎呀，为什么一个人哦，他必须要merebut peluang 成为这个 pelukis mural，要争取机会啊，成为 pelukis mural。谁啦？什么答案？我不会。哎，你有没有听到吗？来，还是谁有答案？这个就在后面的还讲到的，听一下啊。Dan di situ ada jalan. OK， Kesimpulannya, kerjaya sebagai pelukis mural terbuka luas di negara kita. Oleh itu, anda haruslah merebut peluang ini. Sekian, terima kasih. 对不对？有听到吗？OK，再听多一次啊。 Ya, 所以答案是 yes。对 yang 啊， tinggi. Semasa bersekolah, saya kerap melukis mural di bangunan sekolah saya. Saya berasa amat puas apabila hasil lukisan saya menjadi tatapan ramai. Bagi memastikan hasil lukisan mural yang kreatif, pelukis mural haruslah memikirkan konsep yang sesuai 这是这个 dengan 答案了 tempat tersebut. OK， Kerjaya ini memang sukar dan mencabar, tetapi di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. 然后 Kesimpulannya, kerjaya sebagai pelukis mural terbuka luas terbuka di negara luas. kita. Oleh itu, anda我们必须 haruslah 要 merebut merebut peluang。 peluang ini. Sekian, terima 所以答案是 boy。 Yes， 这个是个陷阱来的。如果你只是听前面吧啊，他前面有讲到哦，本来把单有lumayan 是不是可以赚3000多4000块，是不是啊？我一开始我是以为是容易，然后我再听下，哎，原来答案是 boy 来的。所以你不要太快下定论先哦，你听完先听，然后你再选那个答案。OK， 好，我们现在看，我们再听第三个的哈。给第三个的是不是有一点难给你看到完呐、我可以看到4题罢了。诶，第5题是讲为什么这个不跟你那样，你没得给我的哎呀 Zalif， 这个 Zalif 你换成 Zalif 它带过了。
是找例来的。给我说，我们来看听一下第三个的那个 soundtrack 啊。Track 3. Petikan 3. Petikan drama. Anda diberi masa selama 1 minit untuk membaca soalan. Dengar petikan drama berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Ayah hendak berbuat apa ni? 哎 Dari ，sorry， tadi saya nampak 我忘记给你们1分钟的时间去读啊，你们去读一下soalan先，baca soalan先。OK，来，get ready 啊，我开始播这个 soundtrack 啦。Track 3. Petikan 3. Petikan drama. Anda diberi masa selama 1 minit untuk membaca soalan. Dengar petikan drama berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. ayah hendak berbuat apa ni? Dari tadi saya nampak ayah membersihkan kawasan belakang rumah. Oh, Zalif. Ayah bercadang hendak membuat kandang kambing. Ayah hendak menternak kambing bagi mengisi masa ayah selepas pencen nanti. Baguslah ayah. Ayah kawan saya pun menternak kambing. Mula-mula ayahnya menternak 10 ekor sahaja. Sekarang ni sudah menjadi 30 ekor. Setiap minggu ada sahaja orang datang untuk membeli kambing-kambing peliharaannya. Kalau betul caranya, memang penternakan kambing ini boleh berkembang maju. Yang penting sekali, ayah mesti mendapatkan ilmu penternakan kambing dahulu. Selepas itu, barulah ayah akan memulakan ternakan ini. Ayah boleh memperoleh ilmu penternakan kambing itu daripada internet. Sekarang ini sudah banyak saluran di internet yang mengajarkan cara-cara menternak kambing. Banyak penternak berjaya hanya belajar daripada internet. Ayah juga boleh bertanya kepada ayah kawan saya. Saya percaya bahawa dia tidak loket berkongsi pengetahuan tentang ilmu penternakan ini dengan ayah. Betul, Zalif. Pokok pangkalnya terletak pada diri kita. Kalau kita mahu berjaya, kita harus berusaha untuk mendapatkan ilmu. Bak kata pepatah, tepuk dada, tanya selera. Apakah jenis kambing yang hendak ayah ternak? Sekarang ini banyak jenis kambing kacukan yang mudah diperoleh pakannya. Ayah bercadang hendak menternak kambing biasa saja. Pakannya mudah diperoleh dan sesuai dengan cuaca di tempat kita. Lagipun, kambing jenis ni tidak banyak penyakit. Anda diberi masa 30 saat untuk menyemak jawapan. OK， Petikan 来 drama ，30秒，check 一下你们答案。
OK，来，我们再听多一次。 Akan dibaca sekali lagi. Anda diberi masa selama 1 minit untuk membaca soalan. Dengar maklumat berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Ayah hendak berbuat apa ni? Dari tadi saya nampak ayah membersihkan kawasan belakang rumah. Oh, Zalif. Ayah bercadang hendak membuat kandang kambing. Ayah hendak berternak kambing bagi mengisi masa ayah selepas pencen nanti. Baguslah ayah. Ayah kawan saya pun menternak kambing. Mula-mula ayahnya menternak 10 ekor sahaja. Sekarang ni sudah menjadi 30 ekor. Setiap minggu ada sahaja orang datang untuk membeli kambing-kambing peliharaannya. Kalau betul caranya, memang penternakan kambing ini boleh berkembang maju. Yang penting sekali, ayah mesti mendapatkan ilmu penternakan kambing dahulu. Selepas itu, barulah ayah akan memulakan ternakan ini. Ayah boleh memperoleh ilmu penternakan kambing itu daripada internet. Sekarang ini sudah banyak saluran di internet yang mengajarkan cara-cara menternak kambing. Banyak penternak berjaya hanya belajar daripada internet. Ayah juga boleh bertanya kepada ayah kawan saya. Saya percaya bahawa dia tidak loket berkongsi pengetahuan tentang ilmu penternakan ini dengan ayah. Betul, Zalif. Pokok pangkalnya terletak pada diri kita. Kalau kita mahu berjaya, kita harus berusaha untuk mendapatkan ilmu. Bak kata pepatah, tepuk dada, tanya selera. Apakah jenis kambing yang hendak ayah ternak? Sekarang ini banyak jenis kambing kacukan yang mudah diperoleh pakannya. Ayah bercadang hendak menternak kambing biasa saja. Pakannya mudah diperoleh dan sesuai dengan cuaca di tempat kita. Lagipun, kambing jenis ni tidak banyak penyakit. OK，容易上这比刚才的比较容易一点啦。所以我们直接来看一看吧。讲 menurut ayah Zalif dia mahu menjadi tanah di belakang rumahnya sebagai 这个OK，例子已经给我答案了啊，哎呦，遗憾呀。我看一下伟汉这一题你应该有听到吧？这个ayah Zalif 他想要把他的家里后面变成什么？Yes， kandang kambing， bagus。然后第二题，为什么 Zalif 他menyokong他的爸爸呢？他爸爸的这个建议呢？凯利几是讲，他讲因为kawan Zalif juga menternak kambing 。OK， 你的答案没有那么的正确啦。其实是因为看你有讲到吗？我讲哦，他的朋友有 menternak kambing，yes， 然后他种了10只，然后他现在变成30只，是不是？所以他可以mudah membiak dengan cepat。所以他讲话很容易养啊，很容易很快繁殖。所以你可以讲它 sangat berpotensi dan mudah membiak dengan banyak。这个是答案啦。OK， 丽姐，你第3题错了，第4题也错了，第五题你的第5题也错。OK， 好，没关系，等下我们再看看啊，没关系，至少你有 try。好，我们先 disconnect 这里，我们重新 join 回来，来，我们才继续看第3题答案啊。